tepat jam 3:30 petang tadi, jenazah Allahyarham Haji Abdul Wahid Haji Ahmad selamat dikubumikan di Tanah Perkuburan Islam Pusara Aman di Singapura ini. Ramai kenalan, jiran tetangga dan juga rakan-rakan artis yang turut berkunjung ziarah bagi memberikan perhormatan terakhir serta mengiringi jenazah dengan doa-doa mereka. Mudah-mudahan roh Allahyarham dirahmati Allah. Al-Fatihah. Zulhazri Abu Bakar, TV3, Singapura. Pemergian beliau mengejutkan ramai pihak, terutama sekali penggiat seni tanah air. Melodi mengucapkan salam takziah buat keluarga arwah Wahid Sate. Semoga rohnya dicucuri rahmat. Al-Fatihah. Bagi saya, dia tu seniman veteran yang begitu lama berkecimpung daripada tahun 50-an lagi. Beliau memegang watak daripada watak supporting, watak tambahan sampailah memegang watak hero. Dan saya pun pernah jumpa dia di KL. Dia orang lagi santai. Happy go lucky, tak ada menyusahkan orang, menyakiti hati orang kan. Bila pelawak banyak modal-modal dia. Ada dia nak bagi orang ketawa. Jadi dia seorang yang ceria lah. Saya anggap dia sebagai seorang seniman berjiwa besar. Kita respect orang macam ni. Ini merupakan satu kehilangan juga lah kepada industri. Bagi seniman-seniman lokal tanah air yang mana masih berkecimpung, sebaik-baiknya ikutlah sikap arwah. Kepada keluarga Allahyarham Wahid Sate, saya mengucapkan takziah. Saya doakan yang terbaik. Mudah-mudahan roh arwah ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman.